ramainya ini. Bah, dah, dah. Kayak ada skill. Okay guys, sekarang kita dah sampai Cetrang sangat ya. Okay guys, sekarang kita kat Lake Town Waterpark. Gampang je. Oh, tu dia. So sebenarnya kita orang dah gerak pada semalam. Kita dah tidur kat sini. Tapi disebabkan kamera tak bawa, jadi kita orang terpaksa lah hold dulu intro ni untuk hari ni. Untuk hari ni punya intro. Jadi this is the intro. Kickstart me and my broken heart. I need a little loving tonight, homie, so I'm not falling apart. A little, but I'm hoping it might kickstart me and my broken heart. Yeah. Inilah kawasan dia. Aku memang syorkan korang semua datang sini lah. Sebab tempat dia memang agak luas, agak menarik lah. Korang tengok lah belakang aku ni. Ini baru satu tempat. Ada lagi banyak lagi tempat kat luar. Aku baru nak gerak mandi. Baru sampai, baru tak barang, baru nak gerak mandi. So, aku memang syorkan lah korang datang sini. Weekend-weekend cuti-cuti kan. Nice place lah, resort pun okey, baik. Oh, nak gerak mandi dulu. Apa-apa nanti kita jumpa lagi. Bye, ciao. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. My friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, then the man on the jukebox, and then we start to dance. Okay guys, aku nak mandi kan, aku kuasa steady mah, mantap. So sekarang ni aku nak bawa korang jalan Hussein Lake Town Waterpark. Jom. Your love, your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy. Okay guys, kalau kau nak tahu, dekat sini tempat-tempat dia banyak astaka tau, banyak pondok. So memang kau orang datang sini, kau boleh relax, cari je pot, mesti ada. Ini salah satu pot ni. Ada satu pot. Pot untuk lepak lah, kat bag apa semua. Dia tunjuk lagi, banyak lagi tempat. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Main apa? Kita nak gini sekarang, kita nak main apa? Jadi explore tempat ni. Cari apa yang boleh main sebab pelampung habis. Oh, pelampung habis guys. Pelampung habis. Jadi kita main permainan yang tak memerlukan pelampung. Nanti pelampung ada, baru kita main permainan yang memerlukan. Kecek lagi, kecek, kecek. Kecek. Pak. Kau tak payah pelampung tak apa ni. Aku dah cakap dah kan, tempat ni memang menarik kan. Banyak benda korang boleh tengok sendiri. Aku baru first time sampai tempat ni. Tapi memang best lah korang tengok. So, Ada kerusuk panjang weh, masuk hutan weh. Kuna aiskrim pun ada sana. Memang terbaik lah tempat ni. Nama tempat ni Lake Town. Lake Town apa? Bukit Merah. Come on bro, mantap. Tak naik ke? Kenapa tak naik? Tak boleh.
Lampung. Ada zip tadi naik. Mana aku naik? Lah. Kau macam mana? Terus ada zip tadi naik. Asal lah. Ada di zip. Kau nak tanya aku ada zip tak? Ah, berita terbaru. Siapa nak naik benda ni? Benda ni. Benda ni poket seluar ke apa kalau ada zip tak boleh naik bro. Belajar dari pengalaman lah. Tengok. Brother ni poket ada seluar. Belajar dari pengalaman lah. Tengok. Brother ni poket ada seluar. Seluar ada zip. So korang kalau naik-naik ni zip jangan ada. Kalau ada pun cakap seluar ni. Putai pak logitai guys, ada logitai guys patut butai. Apa hojanya sibuk menonton kena risaunya teman entah apa dicarinya laka kaya. Dah habis. Dah selesai semua mandi semua kita dah habis dah. Dah keluar dah check out dah daripada tempat kita mandi tadi. So sekarang ni kita akan ke zoo. Zoo Tajin. Kalau tak ada apa-apa masalah kita akan jumpa di sana. Okay guys, let's go. Okay guys, welcome back. So sekarang kita dah selesai dengan semua benda yang kita buat siang tadi. Sebab apa kita orang tak rakam sebab memori full. Anjay. Mantap. Kita dah ada dekat Zoo Taipei naik safari. Dan sekarang ni kita nak beli tiket. Lepas tu masuklah lah. So cak, beli tiket ada 8 orang. Jadi kita masuk, kita tengok apa ada kat dalam. Mungkin, kemungkinan lah kan. Kemungkinan, ada kawan dia. Okay guys, kita dah masuk dekat dalam zoo. Tengah beratur untuk naik ke bas. Naik dalam, naik bas. Dan tengok sekeliling, nampak tak sekeliling? All the better. Cause we know we're gonna be a play. And if you're worried about the weather,
For the heart of the sun. One of the okay guys, kita dah masuk dalam zoo. Cakap kuat sikit. Kita orang baru je lepas naik bas. Terus kali ni kita orang tengah jalan kaki nak pergi tempat satu-satu. Nak gambar, nak apa semua. Tuan boleh datang ni. Kita tengok banyak-banyak haiwan. Banyak haiwan yang macam kat Afrika tu. Kat zoo negara pun tak ada. Aku buat promosi. Zebra lah dulu kat zoo negara ada. Sekarang ni kat sana dah tak ada lah. Tuan boleh datang sini, tuan boleh tengok sendiri haiwan yang ada kat sini. Kita rasa sekejap je ni tau, sebab bateri pun nak habis lah. So mana footage yang dapat kita akan masuk kan. Dan yang tak dapat tu, jom. He spent the first 5 years trying to get with the plan. And the next 5 years trying to be with your way. Haiwan pun terlepas. Hei kam, kau berambut tu. Burung rambut pang. Boleh tengok depan mata lagi. Bang! Dia buat gini. Kalau kau tembak burung tu, rambut dia bacak kan. Baik, tengah baik. Tu dia tengah gerak kan? Lumpang ni tu. Dia tengah gerak. Mana mana kau? Banyak peminat di malam ni. Could be the last time. So here we go. I can sail forth into the night. You drop the first 10 years just as fast as you can, and the next 10 people.